Sementara itu, Khairi turut mempertahankan pembayaran gaji pengarah Akademi Mohtar Dahari EMD Lim Tiong Kim yang berjumlah RM175,000 sebulan. Beliau turut menyifatkan pembayaran itu wajar dan sejajar dengan pengalamannya membentuk pemain kelas dunia di Bayern Munich. Gaji Tiong Kim adalah mengikut rundingan saya dengan beliau pada tahun 2014. Beliau jurulatih daripada Bayern Munich. Dan setelah membuat undingan, melihat kepada tanggungjawab beliau bukan hanya untuk menjaga pasukan bawah pada waktu itu 14 tahun, tetapi juga keseluruhan projek NFBP, maka kita telah buat keputusan bahawa gaji itu adalah gaji yang nasabah. Sebelum ini, Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman mengesahkan pihaknya tidak memecat Tiong Kim daripada jawatannya sebagai pengarah AMD pada 29 September lalu. Bagaimanapun, Syed Saddiq berkata kontrak Tiong Kim selaku pengarah AMD dan ketua jurulatih bagi NFDP akan dinilai semula selepas skuad bawah 16 negara gagal layak ke Piala Dunia bawah 17 tahun di Peru tahun hadapan.